Assalamualaikum, Alia. Alhamdulillah, sihat. Ya Allah. Merah. Alia, sihat, Alia. Adik mana ni? Kat kolej? Oh, yang demam tu bila waktu cuti? Alhamdulillah lah, sihat kan? Okay, tunggu lagi 2 minit. Pukul 8, syak kita start. Oh, berkenaan assignment hard copy ya, yang berada di rumah. Okay, minggu depan kita akan face to face class. Saya akan kutip waktu face to face class lah. Sebab sekarang ni pun korang tengah quarantine kan? Ha. So, kita memang tak boleh jumpa lagi. Okay, so kita jumpa waktu kelas face to face minggu depan. Okey, dah pukul 8. Boleh ke kita start kelas? Nur Amirul, angkat tangan kenapa? Nak tanya apa-apa ke? Kita tekan raise hand. Okey, apa-apa pun, tahniahlah kerana berjaya meneruskan semester 2. Hari ini dapat result kan? Korang puas hati ke dengan result korang tu? Puas hati tak result yang dapat tu? Alhamdulillah. Kalau puas hati eh. Alhamdulillah. Kalau yang dapat A tu maksudnya kena maintain lah. Kena tambah rajin untuk sem ni. Sebab ada topik-topik yang baru dan topik sem ni lagi banyak, ada 11 topik. Siapa yang tak dapat A ataupun bawah daripada expectation, you kena kuatkan lagi usaha. Cuba cari jalan macam mana nak tingkatkan supaya you boleh dapat lagi baik, lagi tinggi daripada sebelum ni. Okay, boleh untuk dapat A. Okay, saya pernah ada student yang admit fail tapi boleh dapat A dekat sini. So you guys pun siapa yang tak ada admit tu sebenarnya boleh dapat A. Sebab apa? Korang sebenarnya dapat ilmu tu lagi fresh, lagi mudah sebenarnya, benda baru kat sini dan cara belajar kita beza daripada sekolah. Okay, bukan nak cakap cara belajar kat sekolah tak syok. Tapi kat sini kita belajar, belajar dan kita ada enforcement kat sini kan.
tak ada tutorial. So you guys try on your own first. Kat sekolah mungkin terus ajar, terus buat latihan kat situ juga. Jadi sekarang ni you guys dah practice sendiri macam mana nak buat. So you guys know how your way to work out the things lah. Dan sekarang ni korang pun dah ada style masing-masing belajar kan. Kalau rasa style tu membantu awak belajar, kita teruskan. Tapi kalau something wrong somewhere, you kena fikirlah apa yang aku boleh buat supaya aku lagi improve. Okay, so hari Ahad itu kita dah bincang untuk ungroup data. So minggu ni, hari ni, hari Selasa kan. So sepatutnya kita akan sambung dengan group data. Okay, so group data. Sama juga macam ungroup data. Kita belajar measure of central tendency dan measure of dispersion. Okay, central tendency sama je macam ungroup data juga. Kita cari mean, kita cari median, kita cari mode. Okay. Lepas tu untuk dispersion, kita ada range, kita ada variance. Variance kita guna S square. And then standard deviation S sahaja. Okay. Kesemua benda ni you kena tahu kenapa untuk mean dengan standard deviation, kita akan gunakan nilai tersebut untuk mencari coefficient of variation. Benda yang sama you buat dalam ungroup data. Okay, beza dia untuk group data, kita tak ada raw data. Kita ada data yang dah di summarize kan. Dia bagi dalam bentuk interval. Contohnya, daripada interval sini ke sini, interval sini ke sini. Dia tak tahu pun data tu sebenarnya apa. Contohnya kat sini kita tengok tu yang ketiga, soalan nombor lima ni. Okay, dia kata the scores in a dart match were recorded as follows. So, markah dalam pertandingan darts ni di rekod. Okay, ada yang mendapat markah di antara 0 sampai 20. Ada yang dapat markah 20 sampai 40. Ada yang paling maksimum grup 120 ke 140. Okay, so ni markah ni dibahagikan dalam interval 20-20-20 kan. Okay, first kali you tengok lah markah dia kat sini. Okay, kita tengok dia punya interval untuk setiap kelas ni. Okey. Kat sini kelas yang pertama 0 sampai 20. Kelas yang kedua kita start daripada 20. So you perasan dia punya lower upper limit untuk kelas yang pertama dengan lower limit untuk kelas yang kedua sama. Okey, itu yang you kena perhatikan mula-mula bila you tengok kita punya data yang kita dapat ni untuk group data. Okey. So sekarang ni dia punya limit sama. This is the class limit. So kalau sama, maksudnya ini juga adalah class boundary. Okay? So you tak payah nak fikir ada perubahan apa-apa ke. Tak perlu sebab dah sama. Okay? Ini saya tunjuk untuk contoh yang kelima. Okay. Kenapa dikelaskan dalam group? Okay. Sebab kita ada 0 sampai 20 markah. Tapi 9 orang ni tak semestinya markah dia 20. Tak semestinya markah dia 0 saja, tak. Mungkin markah dia 8 ataupun 11 ataupun 13. Tapi kita groupkan dia. Sebab apa? Kalau kita biarkan sebagai raw data, terlalu banyak data yang kita nak kena consider. Kenapa? Sebab tengoklah data yang kita ada. Frequency ni menunjukkan bilangan data kita. Kalau macam raw data, kita contohnya data ni 21, 23, 26, 25, 26, 27, 27. Ini data kita kan? So kita tahu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, sebab 27 ni 2 kali. So kita ada 6 data. Tapi kalau macam ni, kita nak tahu berapa banyak data, kita kena totalkan frekuensi kita. So total frekuensi dia sama dengan berapa. So tambahkanlah semua ni. So data kita terlalu banyak di sini. Okay, so kalau kita tambahkan data kita kat sini, ada berapa ni? 9 tambah 16 tambah 28 tambah 13 tambah 37 tambah 29 tambah 18. So ada 120 data. Jenuh lah kita nak senaraikan, nak tengok semua-semua-semua, tambah semua-semua data. Nak masukkan dalam calculator pun tak larat nak masukkan data sebanyak 120 data. Itu salah satu sebab kenapa kita ada group data lah. Kalau data tu sikit je tak apalah kita nak guna ungroup. Tapi kalau terlalu banyak ni, group data lagi sesuai lah. Okay. So sekarang ni.
Kenapa tiba-tiba hilang? Pening kepala, sorry ya. Saya nak check. Okay, so sekarang macam mana kita nak selesaikan untuk group data? Okay, so sekarang kita dah tahu dah class limit dan class boundary untuk kelas ni sama je. So bila nak cari mean, mode, median, kita gunakan sahaja class limit ni. Tadi kita dapat 150 total frequency. Okay, sekarang untuk mean. Bagi group data, formula untuk mean adalah summation of fx divided by summation of f. Okay. Biasanya dalam contoh assignment, okay, sebab topik 6 ni awak akan ada assignment, tak masuk exam. So, apa yang you perlu buat, you buat balik table dan you tambahkan satu lagi bahagian. Apa dia? Cumulative frequency. Kenapa? Sebab untuk median dengan mode kita perlukan, sorry, median saja, median kita perlukan penggunaan cumulative frequency. Frequency ni is small f. Cumulative frequency kita represent dia dengan capital F. So you tambahkan dalam table you, you kena ada cumulative frequency. Apa-apa pun saya akan buat ni dululah sebelum saya sambung dengan saya punya pengiraan. Okay, so untuk yang pertama, 9 ni kalau first class cumulative ni mesti sama, 9 juga. Tapi untuk second class, you kena tambahkan frequency class tersebut dengan cumulative frequency sebelum ni. So 9 tambah 16, 25. Lepas tu, sama juga. Class ketiga, 28 ni you kena tambah dengan cumulative frequency sebelum ni. So you akan dapat 53. Lepas tu 13 ni tambah dengan 53, kita akan dapat 66. 37 you tambahkan dengan 66, you dapat 103. And then 29 tambah dengan 103, you akan dapat 132. Yes, good. And then lastly, baru you tambahkan 18 dengan 132, akan dapat 150. So, cumulative frequency untuk group yang last kali mesti sama dengan total frequency kita. Kalau tak sama, there must be something wrong lah. Okay, ini cumulative frequency untuk median. Apa lagi perlu kita buat? Kita perlu juga mencari X. Apa itu X? X adalah kita punya midpoint. Itu beza dia. Kalau yang group data sebelum ni, kan kita tahu kita boleh cari, dia tak payah cari X kan, tapi kita terus darabkan saja F dengan X. Tapi sebab untuk group data, kita bagi, kita ada interval, dia tak bagi terus nilai X, so kita kena cari midpoint dia. So macam nak cari midpoint, kita cari middle point lah. Middle point biasanya kita tambah dan bahagi 2. So macam yang kelas yang pertama, 0 tambah 20 sama dengan 20. 20 bahagi 2 jadi 10. Sini 20 tambah 40, 60 bagi 2, 30. 40, 60, 100, 50. 60, 80, 170, 140. So, 70. 90. 110. 130. So, ini semua nilai X. Okay. So, untuk mencari mean, kita perlukan nilai X. So, perlu tak saya nak darabkan X dengan frekuensi untuk setiap data ni? Untuk setiap kelas. Okay. Saya kata hari tu, tak perlu. Yang you perlukan hanyalah total dia. Summation of fx. Okay. Kalau dalam lecture, saya tunjuk table dia macam menurun ke bawah kan. Kita akan ada interval, class interval. Lepas tu kita ada frequency. Lepas tu kita cari nilai midpoint. Lepas tu kita cari apa itu fx. Okay. Tapi saya kata fx ni tak perlu cari. Yang you perlu cari adalah total fx dekat sini. Macam nak cari total fx, kita gunakan kita punya pemudah cara iaitu calculator. Okay, so saya tunjuk kat sini ya. Calculator, dia dah ada nilai x, kita dah ada nilai frekuensi memang diberi. So, kita nak masukkan dalam calculator, saya tunjukkan calculator kelabu dulu. Mode, pastikan berada dalam mode statistik. So yang 3 ni, saya tekan 3. And then mesti pilih yang 1, 1 variable sebab kita nak cari nilai data kat situ. Kita pilih 1. So sekarang saya dah onkan frekuensi. Tapi kalau dia tak ada frekuensi, okay, kita start balik ya. Kita tekan shift mode, tekan shift, tekan mode. Sebab kita nak set up sebenarnya tu, nak cari set up. So sekarang tak ada statistik, pilihan statistik kan. So kita turun bawah untuk
Surat kedua. So ada pilihan empat kat sini, statistik. So tekan empat. So dia nak frekuensi nak on ke nak off. So sekarang sebab kita group data, kita kena ada frekuensi. So kita kena on. Tekan satu. Barulah kita boleh masukkan data. So nak masukkan data, kita boleh. Kalau macam contohnya kita tadi lupa kan, kita buat balik kan. Tak payah tekan balik mode statistik tu, boleh je. Tapi you tekan shift 1. So shift 1, you nak masukkan satu. Satu, nak masukkan data. Okay, pilih satu, types, and then one, various. So dia keluarkan balik data yang kita nak masukkan tu. So sekarang you masukkan dulu nilai X. So tekan 10, enter. 30, enter. 50, enter. 70, enter. 90, enter. Bukan enter pula, equal lah, equal. 110 equal, and then 130 equal. So dah ada dah semua nilai X. Sekarang ke kanan dan naik ke atas sebab kita nak masukkan nilai frekuensi. So frekuensi untuk kelas yang pertama adalah 9 equal, lepas tu 16 equal, lepas tu 28 equal, 13 equal, 37 equal, 29 equal, 18 equal. Settle untuk semua data. So sekarang ni data kita dah ada, apa kita nak buat? So untuk pengiraan kita tekan dulu AC. Dah settle kan, dah masuk data, dah masuk. So sekarang kita nak cari summation of effects. So tekan shift 1. Apa-apa berkenaan effects, berkenaan statistik, kita tekan nombor 1. Sebab ada perkataan stat kat sini kan. Tekan 1. So sekarang kita nak sum. So kita cari nombor 3. Tekan nombor 3 untuk sum. So sum apa? Summation of fx. Memang tak ada lambang fx. Tapi summation of x ni melambangkan summation of fx lah. Sebab kita dah tukar dia punya frequency on. So bila tekan 2, dia akan tekan equal. You akan dapat jawapan terus lah. Summation of fx is equal to 11740. Okay. 1. Kalau korang malas nak kira nilai fx ni, total fx ni, you boleh juga check shift 1. You tengok dekat nombor 4. Nombor 4 variance tu kan. So dia akan bagi nilai N juga. Nombor 1 ni. Tekan 1. Lepas tekan equal. So total FX is equal to 150. Okay. And then you boleh check juga summation, mean dapat apa. So shift 1. Pilih variance juga. And then mean tu adalah yang 2 X bar tu. So 2 equal tu. So dapat 78.27. Okay. Ini untuk checking lah kita letak. Tapi betul ke jawapan dia? Kita check secara manually. 11740 divided by 150. So dapat jawapan sama. So ini untuk mean. Okay. Settle untuk mean. Okay. Next untuk median. Mode dulu. Mode. X cap. So mode apa formula dia? Formula dia, lower boundary of mode class and then tambah dengan D1 over D1 plus D2 darab dengan C. Sebenarnya formula ni dapat daripada mana? Dulu kat sekolah korang belajar menggunakan histogram. Betul tak? You guys kena lukis histogram. Bila you lukis histogram, you akan ambil bucu ke bucu. Betul tak? So sebenarnya formula ni datang daripada situ lah. Dia kena tengok difference, the ratio between difference lah. So lower limit of mode class. So what is the model class kita? Macam tak tahu model class? Kita tahu mode ni adalah bila frekuensi paling tinggi. So model class adalah interval ataupun class yang paling tinggi dia punya frekuensi lah. So kalau kat sini paling tinggi adalah 37 ni. Betul tak? 9, 16, 28, 13, 37 paling tinggi. So, kita pilih kelas 80 ke 100. Itu adalah model kelas kita. So, what is X cap? So, lower boundary of the model class. So, lower boundary yang kita ada dalam table ni lower adalah lower limit. Tapi tadi kita dah bincangkan. Limit dia sebenarnya sama je dengan boundary. So you tak payah fikir banyak. Nilai dia sama kat sini. So you directly ambil 80 dia punya lower boundary. And then tambah dengan D1. What is D1? D1 is the frequency of the model class minus with the frequency of the class before. Frequency dia.
So 37 tolak 13. So you dapat D1 dia adalah 24. So kat bawah ni pun 24 tambah dengan D2. D2 adalah frequency of model class minus the frequency of the next class, which is 29 kat sini. So 37 minus 29 is equal to 8. So 8 here. And then what is the class size? Class width. Class width, you kena tengok beza antara lower boundary dengan upper boundary. Mana-mana kelas mesti sama. So kat sini lower boundary dia sama dengan lower limit. So ambil je 20 tolak 0. So size dia adalah, class width ataupun class size dia adalah 20. Okay, so sekarang ni sebab nilai mod tak ada dalam kita punya calculator. So you kena kira dia manually lah. So dapat jawapan apa? So biasanya saya akan cari dulu yang dalam kurungan ni. So 24 tambah 8 sama dengan 32. So 24 bahagi answer sama dengan 0.75. Lepas tu darab dengan 20 dapat 15. Kemudian tambah dengan 80. So saya dapat 95 sebagai jawapan untuk mod. Okay, so ini untuk mod. Okay, so seterusnya untuk median. Two, and then minus the frequency of the previous class, median previous class multiply by C. Okay, check betul tak formula saya ni? Pas kita tengok frekuensi paling tinggi. Aku berada di tengah-tengah. Okey, maksudnya sebelum dia mesti kalau 190, 75 datang sebelum dia, selepas dia 75 datang juga. So kita tak tahu 75 tu tang mana. Macam tu. Okey. So, sebab apa? 150 bahagi 2 observation. 150 bahagi 2 observation is 75. So, median class ni adalah observation ke 150 bahagi 2 observation, which is 75th observation lah. So, di mana 75th observation ni? Sebab tu kita perlukan cumulative frequency. So, sebab apa? Sama macam yang saya buat untuk ungroup data. Semua data ni dibagi untuk kedudukan dia. So, untuk kelas yang pertama, data 1 sampai 9 berada di kelas pertama. And then kita sambung. Lepas 9, 10. So, data ke 10 sampai ke 25, kelas kedua. And then, kelas ketiga, dia start dengan data ke 26 sampai data ke 53. And then, kelas yang keempat, dia start dengan data ke 54 sampai ke 66. And then kelas yang kelima, dia start dengan data ke 67 sampai 103. So data ke 75 mestilah berada di antara 67 dengan 103. So the median class is equal to this class lah. Sebab 75 berada di sini. Okay. So 75 berada di sini. So kita ambil median class dia sama dengan 80 ke 100. So, dia punya median class sebenarnya sama dengan model class. Okay, sekarang dah tahu dah median class dia. Kita perlu gunakan data yang kita tahu ni untuk cari kita punya median. So, lower boundary of the median class is 80. Macam model class tadi. Sebab boundary sama dengan limit. And then, kita perlu tahu n over 2. What is n over 2? Kita dah cari tadi. Cuma determine median class tu kan. So, it's equal to 75. Okay, 75. And then minus the cumulative frequency for the median class. What is the cumulative frequency of the median class?
Eh, betul ke formula saya ni? Salah lah. Betul ke salah ni? Hai korang. Korang dengar tak ni? Betul ke tak ni? Ha. Salah tak mana ni? Ah, itulah satu. Ah, yang kat bawah ni frekuensi F untuk medium kelas sahaja. Apa? Tak dengar lah. Ulang balik siapa eh? Afiq ya? Boleh ulang balik tak? Okay. Tak dengar ada suara dia. Okay. So, saya ada buat kesalahan formula kat sini. Sepatutnya. Mari saya tulis balik. Ya. Yeah. Ah, median. Before median class. So, M minus 1 kan? Ah, okay. Saya dah betulkan dah. Betul tak? Betul tak? Hello? Okay. Saya dah betulkan dah. Nampak ke? Kat sini. Frequency. So, N over 2 minus the frequency of before median class. M minus 1. Okay. So, before median class. Median class kita adalah 80 ke 100. So, frequency before median class. The cumulative 66. And then, bahagi dengan frequency of the median class. So, median class frequency dia adalah 37. And then, darab dengan class width. Kita dah cari tadi dekat dalam mode, which is equal to 20. Okay. So, dah dapatlah nilai-nilai sepatutnya. Tadi saya ada buat salah tadi ya. Dia punya formula. Ni formula dah dibetulkan. Okay. So, sekarang kita nak kirakan dia. Kirakan dia tekan kalkulator lah. Kalkulator. So, saya akan tekan 75 tolak 66 dulu. Dapat 9. And then, bahagi 37. Ya? Yeah. Cakap je, cakap je. Tak dengar lah. Hello. Baik. Apa? Boleh ulang tak kakak? Ah, 66 ke 13. Okey, itu soalan yang bagus. Okey, sekarang ni dia adalah capital F. Bila capital F, dia menunjukkan bahagian cumulative frequency. So, kita kena ambil yang 66 ni. Yang di bawah baru small f. Betul kan? Small f. Frequency of the median class. Okay. Frequency of the median class baru yang bawah ni kita ambil balik frequency untuk median class tu. Which is kat sini adalah 37. Okay. Untuk yang atas, the capital F. Beza ya, capital F dengan F ni dia tak sama. Capital F ni adalah cumulative frequency. Okay. Kalau small f dia adalah frequency sahaja. Boleh? Atila? Okay, bagus saya tanya. Sebab apa memang akan ada yang confused. Okay, so please be careful lah bila you guna formula. Ya. Yeah. Sebab group cumulative frequency sebelum median class tu yang mana? Median class kita 80 ke 100 kan? So, kelas sebelum 80 ke 100 adalah kelas 60 ke 80. Ah, kelas 60 ke 80? Ah, yelah. Oh, tak. 66 ni. Okay. Mari saya conteng sikit atas ni. Okay. Untuk kelas ke 60 sampai 80.
dia frekuensi, cumulative frekuensi dia adalah 66 kan? Betul tak? So, 66, 75 ada dekat 66 tak? Dia macam kedudukan dia daripada 1 sampai ke 66. Ni daripada 54 kan? 54 sampai ke 66. 75 ada dalam ni tak? Kita hanya ada 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. 75 tak ada dalam ni. Okay. So ini bukan kita punya median class. Median class adalah yang seterusnya. Sebab apa? Bila yang 80 sampai 100, dia start daripada 67 sampai 103. Kan? 67 sampai 103, 75 berada di antara 67 sampai 103. So median class kita yang ni. Okay. So formula dia adalah capital F of median before median M minus 1. So before median maksudnya group yang sebelum dia lah ni, tapi kita ambil cumulative frequency which is 66. Tapi yang bawah ni dia adalah small f. Small f adalah frequency. Frequency of M. What is M? The median class. So frequency adalah small f. The frequency is 37 untuk median class kita ni. Boleh ke? Okay, Alhamdulillah. Okay, so bagus saya tanya sebab apa you guys boleh confirmkan balik. Kita kalau tu faham dalam kuliah, saya rasa dah faham dah, tapi rupanya saya tersilap faham. Ada minor misunderstanding. Kalau tu mungkin saya tersalah ni. Oh, kuliah saya tu pun mungkin ada yang bahagian bila saya highlight kan tu tersalah highlight kan. Okay. So minta maaf lah yang bahagian tu, itu lama saya. So sekarang ni kita kira balik sama-sama. Okay, so dah ada nilai semua tu, kita masukkan dalam kalkulator lah. Ini adalah 80 ke 100. So dalam kalkulator 75 tolak 66. 75 tolak 66 sama dengan 9 bahagi dengan 37. Dapat jawapan darab dengan 20 dulu. Darab 20 baru kita tambahkan dengan 80 kita punya lower boundary. So dapat 84.86. So ini kita punya median. Kita dapat dalam mod median mean. Okay, so dapat yang ketiga. Ini saya gunakan kereta kelabu. Main saya tunjukkan sikit, gunakan kereta putih yang hitam putih yang baru tu paling latest lah. Okay. So this is the calculator. Saya try cari. Untuk yang MS, saya try install semalam tapi tak berjaya. Saya akan cubalah next time ni. Aku ada yang nak tanya, senang saya nak tunjuk. Okay, nampak lah calculator warna putih hitam ni. So, nak masukkan data, start dia sama. Tekan menu. Dan kita punya statistik adalah nombor 6. Okay, you tekan nombor 6, dia akan keluar macam ni. One variable. So, kita pilih nombor 1 ni untuk variable. Tapi sekarang data kita ada X saja, dia bukan group data. So apa yang kita nak kena buat, sama juga step dia. Tekan shift setup. So shift setup dia akan keluar macam ni kan. Tapi kita pergi page yang bawah. Turun ke bawah, baru nampak statistik nombor 3. Kalau you perasan sama je macam kereta yang kelabu tadi. So nak onkan frekuensi ke tidak? Yes, tekan nombor 1. So barulah ada nilai X dengan frekuensi. Okay, so kita masukkan data kita tadi. Kita ada X kita sama dengan 10 equal 30 equal 50, 70, 90, 110, 130. And then masukkan frekuensi pula. Kita ada 9, 16, 28, 13, 37, 29, 18. Okay, settle. So sekarang nak dapatkan maklumat, terus je tekan option. Okay. Ni simple lagi shortcut lah. Option and then kita ambil nombor 3. Nampak tak apa yang keluar? Nampak tak apa yang keluar? Ni saya besarkan ya display dia. Apa yang keluar kat sini? You boleh nampak ah.
Dia bagi siap X bar apa dia. Dia bagi summation X apa dia. Summation of X square apa dia. Variance, population variance apa dia. Population standard deviation. Sample variance. Okay, you nampak lah ada beza. Ada beza bentuk dia kat sini. And then turun bawah, standard deviation of the sample. And then N dia pun dia bagi. Lepas tu minimum nilai X dia bagi. Okay, tapi minimum dalam ni kita tak percaya lah sebab dia punya ni dia ambil nilai X yang kita letak. Tapi kalau ikutkan, kita punya nilai X paling rendah adalah kosong daripada data kita. Okay, data kita start with zero. So you tak boleh ambil minimum ni. And then ada kuartal, ada median. Median ni betul ke ni? Median ni tak betul sebab apa? Dia tak ada lower boundary dalam table. So you tak boleh guna. So kuartal pun tak boleh guna. Okay. And then page bawah lagi ada max. Okay, maximum, kuartal, median, Q1 tak boleh guna. Dengan minimum you tak boleh guna. You boleh guna sampai N saja data, nilai data. Okay, tapi untuk standard deviation, you kena ambil yang S. Sebab apa? Sample. Kita tak guna population. Kalau you ambil yang population, yang bentuk macam berudu ni, tak boleh ya. So you kena ambil yang S. Ni variance S squared X ni adalah variance, sample variance. Yang SX ni adalah sample standard deviation. Ha, yang tu you boleh guna untuk check. Okay, sekarang ni dah bagi siap-siap summation of effect 11740. You masukkan nilai. And then nilai frequency, total frequency, nilai N pun dibagi 150. So direct je kat situ semua maklumat ada you nak. You tak payah nak step by one, check summation, check ni pula, check ni pula, tak payah. Lepas you masuk data tu, you terus tekan option. And then, okay, saya ulang balik ya. Patah balik. Kan? Patah balik. So sekarang tekan option, you terus pilih nombor 3. Terus dia bagi summarization. Okay? So calculator warna hitam ni, hitam putih ni memang sangat advance lah, lagi simple. Ada lagi yang advance sebenarnya. Tapi you tak boleh guna dalam exam. You hanya boleh guna yang 570 ni. Ada ke yang guna calculator putih? Saya rasa yang calculator biru tu ramai dah tak guna. Ke ada yang guna juga calculator biru yang paling klasik tu? Ada yang guna tak? Saya tak ada lah. Saya rasa okey kot kalau saya tunjuk dua ni. Kalau ada, please PM saya ya, saya tunjukkan. Saya tahu juga nak guna calculator biru tu. Bukan tak tahu sebab sebelum ni pun saya memang menggunakan calculator biru. Cuma sekarang ni je saya dah gunakan kereta putih. Saya tak pernah gunakan kereta kelabu tau. Saya gunakan kereta kelabu yang student saya punya je. Okay. So, settle untuk soalan nombor 5. Okay, nombor 5 pun dah bincang setengah jam bincang. Ni tak apa. So, kurang-kurang ni korang dah faham konsep kat situ lah. Ramai yang tanya juga bahagian median ni. Okay. Okay, kita sambung seterusnya. Untuk soalan nombor 6. Okay, soalan nombor 6 dia dah bagi siap-siap total frequency 100 student. So you patutnya tak boleh salah bahagian total frequency tu. Dia bagi table. Tapi apa beza dia dengan soalan nombor 5? Okay, kita tengok lah. Soalan nombor okay. Soalan nombor 6, you tengok lah lower boundary, apa boundary untuk kelas pertama tak sama dengan lower boundary untuk kelas yang ke-2. Betul tak? Tadi untuk yang kelas ke-5 sama. 0-20, lepas tu sama juga 20-40. Lepas tu 40-60. So semua nilai dia bersambung-sambung terus. Tapi kalau untuk soalan nombor 6, nilai dia tak sama. Okay. Ini kita tahu dia adalah kelas limit. Okay. Kalau interval kelas tu dia adalah kelas limit lah. Tapi untuk kelas boundary, you kena buat asing kat sini. Kelas boundary, kelas boundary you kena kira balik. Macam nak kira dia, dia sepatutnya akan samalah nilai ni. So kalau macam ni 10 dengan 11, kita kena cari middle point between 10 and 11. Macam nak cari midpoint, kita cari tambah dan kita buat apa? Bahagi 2. So tambah dan bahagi 2. 10 tambah 11 bahagi 2. Dapat 21 bagi 2, jadi 10.5. So 10.5, sini pun mesti 10.5.
barulah dapat kelas boundary. So 20 ni akan jadi 20.5. Lepas tu sambung 20.5 sampai 30.5. 30.5 sampai 40.5. 40.5 sampai 50.5. 50.5 sampai 60.5. Okay. Okay. You kira benda ni kan? Tapi sebenarnya tak wajib pun kira ni. Sebab apa? Kita tak guna semua pun. Kita akan guna untuk median sahaja. Median dengan mode. Yang lain-lain tu kita tak guna pun. So, you sebenarnya tak perlu pun cari semua ni. Semua saya tunjukkan dia macam nak cari lah. Okay? So, you stop kat sini pun tak apa. Ataupun nak sambung pun tak apa. Tapi kalau rajin nak buat semua pun boleh. Tapi sebenarnya tiada keperluan untuk buat kelas boundary table ni. Tak perlu. Tiada keperluan. Tiada keperluan. Sebab apa? Bila nak cari median dengan mode je kita guna. Okay. So, lepas tu apa yang you kena cari? Macam tadi soalan nombor 5, you kena cari buruk now. Aduh. You kena cari dia punya midpoint X. So cari midpoint untuk setiap kelas. So macam nak cari midpoint. Macam nak cari midpoint kelas. Lepas cari bagi 2. Okay, good. So cari midpoint. Lepas cari midpoint, kita kena cari cumulative frequency. Kalau ikutkan fx dulu lah kan, baru cumulative frequency. So untuk x, contohnya 10.5 tambah 0.5 bahagi 2. So 11 bahagi 2 jadi 5.5. Betul ke? Ataupun 1 tambah 10 bahagi 2, 5.5. 0.5 tambah 10.5 bahagi 2, 5.5 juga. Okay, so yang seterusnya akan jadi 15.5, 16 blok. Dia lapar lah, patutlah. Sekejap lah, saya nak kena hantar gambar. Saya lupa. Sekejap lah. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Okay, so cari nilai seterusnya 25.5, 35.5, 45.5. Nampak lah saya macam confident je. Memang dapat macam ni ke madam? Sebab apa? Dia punya size dia mesti sama kan? So dia takkan berubah lah nilai midpoint ni. Kecuali dia punya interval dia 5 ke 75.5, 45.5, 95.5. Masih baiklah tak ada yang markah 1 sampai 10. Okay, so sekarang untuk cari summation of fx, you perlu buat apa? Kita masukkan dalam calculator terus. So kat sini saya nak buat apa ni? Option. Option saya 3. Saya nak ubah data. Okay. So saya boleh buat macam mana? Nombor 6 lagi. Nombor 1. Dia bukan masuk data barulah. Start balik. So kita masukkan 5.5, 10.5, 35.5, 45.5, 55.5, 65.5, 75.5, 85.5, 95.5. Okay, and then the frequency is 0, 1, 1, 11, 10, 25, 30, 15, 4, 3. Settle. Yang tekan option, tekan nombor 3. Dapat nilai. Summation of fx kat sini diberi. Summation of fx diberi kat sini, summation of x lah, which is 6,000. Okay, 6,000. Okay. So, untuk mean.
Untuk static deviation, kita perlukan apa? Kita perlukan fx square. So fx square, you ambil saja summation of fx square, which is kat sini diberikan summation of x square sama dengan 383275. You salin dulu maklumat yang diperlukan. Okay? And then sepatutnya jawapan you nanti you boleh check. You boleh check ke bawah. So you punya standard deviation sebenarnya 15.33. And then nilai N dia 100. Betul tak? 100 student. Betul. Okay. So betul nilai kat situ. Nilai 100 dia. Summation of F dia. Summation of F equal to 100. Okay now. Untuk soalan A dia suruh cari mean. So mean is summation of Fx. Summation of Fx divided by summation of F, which is equal to 6,000 divided by 100. So the mean is equal to 60. Betul tak? X bar equal to 60. Okay, dia bagi jawapan terus. X bar equal to 60. And then untuk standard deviation, formula dia S sama dengan square root of 1 over N minus 1. So 100 minus 1. Multiply by summation of fx square 383275 and then minus with summation of fx 6000 and then square and then divide by 100. Ini formula untuk standard deviation. Mari kita kira guna calculator. So mula-mula 6000 kuasa 2 bahagi 100 and then 383275 tolak answer. Dapat ni. And then darab dengan 1 per 100 tolak 1. So bahagi sebenarnya dengan 99. So dapat 235.10. So S squared is the variance. Okay, so sekarang untuk standard deviation you kena square rootkan answer. So you dapat jawapan sama dengan 15.33, which is daripada kalkulator yang tadi itu memang dia bagi jawapan dia adalah sama dengan 15.33. So beza daripada yang population standard deviation. You jangan ambil atas, ambil yang muka surat kedua ni. SX 15.33. Kalau sama jawapan you, selamatlah. Okay? Boleh faham ya? Okay, so settle untuk soalan A. Untuk soalan B, kita sambung juga dengan median and mode. Soalan B. Median and mode. Median and mode. So, untuk median, kita perlukan cumulative frequency. So, you tambahkan cumulative frequency dia. Saya buat kat sebelah ni bagi nampak lah. Takut jauh sangat. Nanti kalau dalam kalau korang boleh table, kena buat sebelah sini lah ya. So, 0, 1, 2, 13, 23, 48, 78, 93, 97, 100. Okay, ni adalah F. Okay, so kita perlukan N, median class dia adalah, saya dah tahu, dia kedudukan yang ke 100 bahagi 2 perlukan dia. So it will be 50th position. So 50 kat mana? Okay, kita ada sini 1, ini 2, ini 3 sampai 13, ini 24 sampai 23, yang ni 24 sampai 48. Yang bawah ni bawah start 49 sampai 78. So 49, 50. So 50 dekat dalam interval 61 sampai 70. Okay, so ini adalah median class dia. So, median class, formula dia, lower boundary of the median class. So, lower boundary 60.5 lah kat sini. 60.5 and then add up with the N over 2. N over 2 is 50 minus cumulative frequency before the median class. So, before it will be 48 minus 48. Divide with the frequency of the median class, which is here.
30. Betul tak? Dia punya frequency untuk medium class adalah 30. So divide by 30 multiply with the class width. Okay, class size tak cari lagi. So you boleh ambil the lower boundary, upper boundary minus the lower boundary. Kat situ upper boundary 70.5. So 70.5 minus 60.5 which is equal to 10 lah. 70.5 minus 60.5 equal to 10. Okay, so dapat dah semua nilai dalam kalkulator. Kita boleh carikan 50 minus 48 first and then divide by 30 and then multiply by 10 and then add up by 60.5. So we get the answer equal to 61.17. Ini kita punya median class. Okey ke kelas? Boleh ya? Okey. So untuk mode, untuk mode of the score, mode kita escape. Formula dia adalah lower boundary. Tapi kita kena tahu dulu model class dia apa. So model class nak tengok apa? Kita tengok kelas yang paling tinggi frekuensi dia. So which one has the highest frequency? Boleh siapa-siapa beritahu saya? Mana satu? Frekuensi mana yang paling tinggi? Okay, 30 betul. So, kelas dia adalah 61 sampai 70 juga. Betul tak? So nak cari mode dia, escape is equal to the lower boundary of the model class which is 60.5 plus with D1. D1 you buat apa? You tolakkan frekuensi untuk model class tu dengan yang sebelum. So 30 tolak 25 adalah 5. Bahagi 5 tambah dengan 30 tolak yang selepas. 30 tolak 15 adalah 15. So class weight dia sama juga which is 10. So tekan calculator. So calculator kita dia tekan. Kita dapat jawapan bawah dulu kira lah 5 tambah 15. Sebab apa nak tahu bawah dulu. Lepas tu 5 bahagi answer. Dapat 0.25 darab 10. And then tambahkan 60.5. So dapat jawapan sama dengan 63. Okay. So sekarang ni dah ada dah semua nilai. Kita dah ada dah kita dah ada mean, kita dah ada median, kita dah ada mode. Sekarang ni kita nak kena cari soalan C. Skewness of the data. Skewness. So kalau skewness, kita kena tengok apa? Nilai tiga-tiga. Mean, median dengan mode. Yang mana lagi kecil? So kalau kita ikut susunan, yang paling kecil adalah 60. Lepas tu 61.17. Lepas tu 63. Okey, apa yang kita boleh buat kat sini? Mean lagi kecil daripada median. Lagi kecil daripada mode. Okey. So apa yang kita boleh buat conclusion? The data is kalau mean lagi kecil daripada median, lagi kecil daripada mode, graf dia akan jadi macam ni. Okey, mode patutnya yang paling tinggi ni lah. Mean di belah kiri dia. Okay. Mean belah kiri dia. Median. Median di belah kanan ni. This is mean. This is median. This is mode. So mode paling besar. So dia akan ada ekor yang panjang di sebelah kiri. So the data is negative least cute. Ataupun skewed to the left. Okay. You boleh pilih salah satu perkataan ni lah.
Give the reason. Ah, buruk no tulisan saya ni kan. Because, you boleh cakap, mean is smaller than median and mode. Itulah reason dia. Kan kita nampak kat sini kan. Mean is smaller from median and mode. Boleh? Okay, good. Okay, soalan dia skewness. Tapi saya nak tanya juga soalan yang seterusnya. Soalan seterusnya, describe the dispersion. Tak boleh sebab sepatutnya kita kena compare. Okay, find the coefficient of variation. Coefficient of variation, formula dia apa? Formula dia standard deviation divided by mean multiplied by 100%. Eh, betul ke? Salah. Median tengok, median pun buat salah kat sini. Normal ke kalau saya buat salah? Korang pun normal kalau buat salah. Tapi jangan tak terima teguran. Kena terima teguran. So X bar divided by standard deviation, which is equal to X bar kita adalah, mean kita adalah sama dengan 60. Standard deviation kita, kita jumpa tadi, sama dengan 15.33. Darab 100%. Ke tadi yang betul? Aduh, saya pun dah confused. Minta maaf lah ya. Tolong cek siapa-siapa. Saya tak hafal formula ni. Formula ni akan diberikan kalau exam. Tapi sebab tak ada dalam exam kan. Standard deviation bahagi mean. So 15.33 bahagi 60. Hei, saya buka buku. Allah. Standard deviation divided by mean. Okay, maksudnya the first formula yang saya sebut ni betul lah. Aduh lah. Okay, so 15.33 bahagi 60 darab 100%. So you dapat 25.55%. So kalau cari-cari je lah. Itu je bagi jawapan. Okay, settle. Soalan nombor 6. Ya. Yang mana? Tak. Tak payah, tak payah. Kalau tak tekan persen, you terus buat je 15.33 bahagi 60. And then shift persen. Okay. So dia akan bagi dalam bentuk persen lah. 25.55. Okay, persen tu menunjukkan 100%. Okay. Okay, settle untuk soalan nombor 6. Kita ada lagi 3 soalan. 7, 8, 9. Okay. Okay, kita sama dulu dengan soalan nombor 7. Kau nak rehat, Sat? Okay. Saya nak tengok soalan dia. Okay, tak apa. Kita kena bincang ni. Okay, before kita continue dengan soalan nombor 7, saya nak bincang untuk kelas minggu depan lah. Ini jadual saya. Okay, buka sampak kan jadual? Ni di 85. Lepas tu di 85 lagi dekat sini. And then di 85 dekat sini. Okay, ada benda yang saya nak download juga. Lupa.
info pelajar. Lambatnya internet. Okey. Okay. Ini jadual korang kan? Allah Akbar. Okay, so saya nak compare diaktif 5, diaktif 5. Ini tak payah patutnya. Diaktif 5. Okay, kalau you tengok perasan. Untuk kuliah hari Ahad pukul 4 dengan hari Rabu pukul 2. Okey, pukul 4 ni saya akan bagi video je lah kot. Okey, sebab kuliah kan saya akan bagi video. And then untuk yang online pun AMO ni adalah kelas online tutorial sepatutnya. Saya tengoklah sama ada saya bagi video untuk lecture. Sebab kalau boleh kita nak habiskan lecture cepatlah. Ataupun kita akan saya akan bagi video tutorial ataupun you guys ada work kah kerja yang saya nak awak buat. Okay. So ini untuk DAT 5. Untuk DAT 1, DAT 5 kita ada kelas kuliah hari Ahad dan juga tutorial pagi tu pukul 9 dekat BL 3. So BL 3 ni tingkat 1 ah, BL bangunan langkah sukar. Okay. Lepas tu saya ada kelas dengan DAT 01. DAT 01 ada kelas sebelum tu W. DAT 05 lepas tu ada kelas dengan account Puan Mazni. Okay. And then DAT 13 tak ada kelas hari tu dengan saya. Kuliah sahaja. So kuliah akan online lah. Okay, untuk DAT 1 lepas tu DAT 5 kita ada kelas hari Isnin. Isnin pukul 12. Tutorial. Okay. Kalau tutorial dekat dewan kuliah sonok lah. Di dekat BL tu saya tak tahulah macam mana keadaannya nanti. Okay. And then online hari Selasa pagi. Macam hari ni lah online. Okay. Lepas tu di AT1 kita ada tutorial juga hari Ahad. Yang pertama. Tutorial yang kedua hari Rabu. And then tutorial online hari Khamis. Oh, so not lah dapat hari Khamis. Tukar warna lah. Pink. Ni untuk DAT 01. Hari Khamis tu ringan sikit lah kalau online. Tapi itulah yang online ni sebab kalau saya nak buat kuliah. Baik saya bagi untuk semua je kan. Daripada saya asing-asing-asing, saya akan buah dalam grup lah. Korang nak bila tu, tengoklah bila-bila yang saya korang free. Sebab kalau online ni, mungkin kalau kita ada tempat ataupun mana-mana tempat yang free, kita mungkin jumpa lah kot. Kalau nak lah, tengoklah nanti mana keadaan dia. Lepas tu untuk DAT 13. DAT 13 hari Ahad ada. Ada kuliah saja hari Isnin pagi dekat DKK 3. Lepas tu hari Rabu online, hari Khamis baru ada dekat DKB 2. So DAT 13 ni sangat beruntung lah sebab apa dapat dekat DK 2. DK okey, BL ni yang saya risau, dua kelas BL ni. Kita tengoklah nanti Ahad macam mana sebab kelas mula-mula kat BL memang pukul 9, tak ada yang lambat lagi. Sekejap saya nak check untuk kelas, setiap kelas ni korang punya kelas bila. Okay, AMT, AMK. Sebelum tu ada kelas. Lepas tu AMT, AMK. Oh, tutorial kuliah. Tutorial kuliah. Ha, sehari tu 2 jam jumpa saya. Lepas tu AMO online hari Khamis. DAT 1. Tu DAT 5. AMT. Lepas tu AMK hari yang sama. Lepas tu AMT hari Isnin. Lepas tu online. There you go, AMT. Lepas tu AMO. AMK.
Okay, lepas tu hari Rabu pula kuliah. Okay, kalau nak tengok kan. Kelas kita direct Ahad, Isnin, Selasa, Rabu untuk DAT5. DAT1 okey lagi 3 hari je sebab ada yang bertindai. Tapi untuk DAT13, okey, kita tengok kat sini AMK hari Ahad. Kita tukar warna. Okey, AMK sini. Lepas tu AMT. Oh, hari Isnin, Ahad petang. Lepas tu hari Isnin pagi. Lepas tu hari Selasa tak ada. Hari Rabu ada online. Online. Berdua online. And lastly tutorial hari Khamis. 4 hari jugalah. DAT01 selamat 3 hari dia jumpa saya. Tapi muak jugalah. Okay. Apa-apa pun jadual korang ni saya rasa okey kot. Cuma korang tak berehat lah. Tengok ada kelas yang online. Ada yang online, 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 jumpa saya. Nak pergerakan daripada account online nak pergi jumpa saya tu, rasa korang, korang buat macam mana ni pergerakan tu? Adakah on the way tu sambil dengar datang di KK3? So kena rancang sebaiknya. Okay, untuk kelas korang ni. Okay, jadual saya ni saya akan bagi kat dalam ni lah, dalam Telegram. In case korang ada apa-apa masalah nak tanya ke apa kan, bolehlah. Bolehlah apa? Bolehlah maklum saya nak jumpa ke, nak buat apa consultation kan? Bolehlah. Boleh cari masa. Tapi naik atas Qubit ni tak boleh lagi lah kot. Kita jumpa dekat bawah. Dekat DKK ke kan? DKK kan ada banyak meja batu. Okay, ini untuk kita punya kelas minggu depan. Okay, so bersedialah untuk face to face punya kelas. Macam DAT01 ah. Online, lepas tu jumpa saya. Daripada online nak jumpa saya ni macam mana? Lepas tu yang ni pun online, online, online. Nasib baik online semua. Tu yang ni face to face, online, online. Face to face, face to face. Online, online ni macam mana? Ni online. Lepas tu yang ni online, online, face to face, online, face to face. Pergerakan dia macam mana? Ni kena fikir tu. Okay. So itu saja untuk jadual waktu. Okay. So kita sambung dengan soalan nombor 7 lah. Allah. Soalan nombor 7. A survey of villagers' salary from 200 families was recorded. So 200 families was recorded. The following data shows the monthly salary of 200 families. Okay, dia buat survey tengok gaji sebulan untuk 200 keluarga ke kampung ni. So tengok sebulan gaji daripada 0 sampai 99 pun ada ni. Zaman bila punya gaji lah ni. Tapi you perasan kat sini apa beza dia? Kita kena tengok kita punya data tu. Tengok lah. Oh ni 99 tapi the next class start dengan 100. Maksudnya ini adalah class limit. So you punya class boundary berbeza. So saya kata tadi tak payah nak cari pun tak apa. Nanti waktu kita nak gunakan pun tak apa baru kita cari. Okay. So untuk yang ni soalan ni. Dia kata construct a cumulative frequency distribution table. So you kena buat table baru dalam jawapan you. Kalau dia cakap ni construct ni. So bila you buat table baru. Apa yang you kena buat? You kena tambah capital F. Cumulative frequency. So you kena tambah bahagian ni. Copy balik dan you tambahkan. So you kena carilah cumulative frequency. Sini 3. Lepas tu 3 tambah 28. 31. 31 tambah 95. Jadi 1, 2, 6. Tambah dengan 30. 1, 5, 6. Tambah dengan 24. Jadi 180 dan 200. Okay. And then find the median for the monthly salary. Dia suruh cari median. That's why dia suruh buat cumulative frequency table. Dia guide awak untuk jawab soalan ni. Okay. So sekarang ni soalan ni simple je. Okay, nak cari median, satu formula je lah kan untuk median.
which is x curl is equal to the lower boundary. So sebab n kita sama dengan 200, so observation keberapa yang kita perlukan untuk median? It should be median dia berada di kedudukan ke 100 lah. So kalau 100, di mana 100? Okay. Cumulative frequency ni dia bagi data 1 sampai 3 untuk kelas yang pertama. Lepas tu 4 sampai 3 ke 3. So median kelas kita sama dengan 200 ke 299. Okay, tapi kita sekarang dalam formula kita perlukan class boundary. So class boundary kita kena cari the midpoint between 199 to 200. So it will be 199.5. Lepas tu tambah dengan n over 2, which is jumpa tadi dah 100, kedudukan 100. And then tolak cumulative frequency before the median class, which is 31. Minus 31 divide with the frequency of the median class, which is equal to 95, and multiply with C. What is C? The class width. So class width dia, you kena cari size lah. 299.5 tolak 199.5. So 299.5 tolak 199.5 sama dengan 100. So class width dia adalah 100. Okay, so gunakan data yang kita ada ni untuk cari jawapan. So 100 tolak 31 bahagi dengan 95 darab dengan 100 tambah dengan 199.5. So kita dapat jawapan 272.13. Ini adalah median kita. Okay, next question. Soalan seterusnya cakap apa ni? One family is classified as poor if their monthly salaries are below than 299. Okay, so calculate the number of poor families in the village. So salary yang kurang daripada 299, berapa ramai orang? Siapa yang boleh bagi tahu saya? Apa yang you guys faham daripada soalan ini? Korang nak kena interpret, nak relate lah soalan ni dengan data yang diberikan. Boleh siapa beritahu saya? Kelas? Siapa boleh tolong bagi jawapan untuk soalan B? 126. Kenapa 126? Maksudnya you ambil terus cumulative kan 126 tu? Sebab you kata frekuensi orang yang di bawah 299 tu termasuk kumpulan 100 ke 199 dan juga 0 ke 99. Macam tu. Yang lain-lain? Faham tak soalan? Okay. So, monthly salary yang kurang daripada 299 bukan setakat grup yang 200 ke 299, tapi yang sebelum-sebelum tu jugalah. Okay. So, sepatutnya kita kena ambil juga frekuensi untuk dua kelas yang sebelum ni. So, totalnya adalah yang sini. Ataupun directly you ambil the cumulative frequency equal to 126. Sebab cumulative frequency ni sebenarnya kita boleh juga represent dia. Kalau kita nak buat table cumulative frequency ni kan, boleh juga represent dia less than or equal to 299x. Sebab apa?
Cumulative frequency dia termasuk sekali yang 100 sampai 199, 0 sampai 99. Maksudnya nilai yang daripada 0 sampai 299 adalah frekuensi dia 126. Cumulative frequency. Okey, satu lagi cara kita boleh represent kalau untuk cumulative frequency ya. Untuk soalan A, you boleh buat table salary dia akan jadi X less than or equal to 99. X less than or equal to 199. And then X less than or equal to 299. Okay. Tapi dia bukan 99.99 ya. Tapi you kena letak dia punya boundary. Kat sini 1.5.5. Okay. Tapi biasa kita tak buat yang ni. Jarang lah kita buat benda ni. So you tak payah buat tak apa ni. Okay. So, kita guna interval macam biasa saja. So, untuk soalan B, jawapan dia 126 families. Keluarga yang miskin adalah seramai 126 daripada 200, which is more than 50% yang miskin kat sini. Oh. Cukup lah. Mungkin ni belanja tahun 2000. Cukup lah kot eh. 126 families. Betul lah siapa yang jawab tadi tu. Okay, simple je soalan nombor 7 ni kan. So bila you dapat soalan macam ni, you kena interpret, fahamkan dia cakap pasal apa. So below 299, it includes the previous one also. So all of these three, tiga-tiga punya interval. Satu, dua, tiga. So you kena total upkan dia punya frequency. Okay, so ini soalan nombor 7. Soalan nombor 8. The time in minutes to complete an obstacle course in an upward bound training course were recorded for 100 participants. So we have 100 participants kat sini. So we know already what is the total frequency. Total frequency should be 100 lah. Total frequency equal to 100. And then construct a less than frequency distribution table. A less than frequency distribution table lah. Kita boleh ignore yang bahagian ni. Okay, tapi kalau you nak buat macam tadi saya cakap lah, less than tu maksudnya kita nak cumulative frequency. Jangan saya tengok buku balik, let's see sama ada masuk ke tidak. Okay. Kita tak ada less than ni, kita ada cumulative sahaja. Okay, less than ni tak ada. Tapi kalau you nak buat, kalau dalam syllabus kita, kita hanya construct dia punya frequency, cumulative frequency. So kalau you nak buat, saya suka buat menegak macam ni. So kita perlukan time and then number of student and then cumulative frequency. Okay, so 5 ke 7 cumulative frequency 4. Lepas tu 8 ke 10 cumulative frequency 13 tambah 4 17. And then 11 ke 13 cumulative frequency 17 tambah 37 54. And then 14 ke 16, cumulative frequency 54 tambah 28 adalah 82. And daripada 17 sampai 15, cumulative frequency adalah 100. Yang tu je lah you buat. And then find the median. Dia bantu awak untuk cari median. Okay, so median, you guys boleh carilah median ni. Macam nak cari? Kita perlukan median plus. Okay, semua internet okay. Kita takut tiba-tiba hilang. Okay, median class. Median class kita macam nak tahu dia berada di tengah-tengah. Tengah-tengah, so kalau 100 and over 2 should be 50th observation, which is it will lies in kat mana 50. So you kena tengok pada cumulative frequency. So ini 1 sampai 4. Ni 5 sampai 17. Yang ni 18 sampai 54. So di mana 50? 50 berada di antara 18 sampai 54. So median kelas dia adalah 11 ke 13.
Okay, so sekarang dah tahu median class, nak cari median X ke sama dengan lower boundary of the median class. So lower boundary, kita nak ambil terus 11 ke? You tengok ah, tak sama dia punya upper boundary dengan previous class dengan lower boundary of the next class ni. Tak sama. So bila tak sama, you kena cari midpoint which is 10.5 lah. So the lower boundary is 10.5 and then tambah dengan n over 2 is 50 minus frequency before the class is 17 and then divide with the frequency of the median class which is 37 and multiply with the class width. So class width you kena ambil boundary. So 10.5 ini akan jadi 13.5. So 13.5 tolak 10.5. 13.5 tolak 10.5 sama dengan 3. So class width dia adalah 3. Okay. Dah masukkan nilai semua, kita guna kalkulator untuk cari 50 tolak 17. Lepas tu bahagi 37. Lepas tu darab 3. Lepas tu tambah dengan 10.5. So jawapan dia adalah 13.18 minit. Unit dia ada kat situ minit, guna minit. Okay, so this is the median. Okay, sekarang dia cari soalan yang B ni. The percentage of participant who took more than 13%, 13 minutes to complete the course. Okay, so kita tahu percentage participant yang ambil masa lebih daripada 13 minit. So lebih daripada 13 minit mana? So sepatutnya group yang 14 ke 16 dengan 17 ke 19. So apa nilai dia? Kita ada 28 dan 18. So kita totalkan je lah untuk soalan A, soalan B. So total frequency dia sama dengan 28 tambah 18 which is 46. Betul tak? So berapa persen dia? 46. So the percent should be 46 over total frequency is 100 multiplied by 100%. So it should be the same lah, 46%. More than 30 minutes. So kita ambil yang lebih lah, yang atas. Jangan salah ambil. Jadi sebelum kan less than kan, ni more than. Kita faham situasi tu. Okay, ini untuk soalan nombor 8. Setelah soalan nombor 8. Last sekali soalan nombor 9. Dalam example kuliah, kita ada contoh kan? Macam ni. So, bila you nampak contoh yang ada inequality ni, you just... Kenapa tak keluar biru? Saya nak biru. Okay. So, bila ada inequality macam ni, tengok nilai dia sama kan? So, bila nilai dia sama, so, sekarang ni soalan dia, the table show the length for a sample of 100 pins. So, the total frequency should be 100 lah kalau you kira. Kat sini, betul ke 100? So, kita kira. 10 tambah 18 tambah 31 tambah 16 tambah 13 tambah 8 tambah 4. Betul 100. So, find the mean, standard deviation, coefficient of variation. So, sekarang you nak kena cari mean, standard deviation dengan coefficient of variation je. So untuk mean, apa yang kita perlukan? Mean kita perlukan x bar equal to summation of fx divided with summation of f. So kita perlukan summation of fx. Untuk standard deviation, s kita perlukan formula dia square root of 1 over n minus 1 multiplied by summation of fx square minus summation of fx all square divided by n. Ini formula untuk standard deviation. So kita perlukan summation of fx square. Kat sini kita perlu masukkan dalam kalkulator. So apa penambahan yang you perlu buat untuk table ni? Kita perlukan nilai x kita. Sebab apa? Capital of f tak perlu. Dia tak minta median, so tak payah buat. Jangan buang masa buat yang tu. So
So kita hanya perlu cari midpoint sahaja untuk cari summation of fx dengan summation of fx square. So cari midpoint, ditambahkan dia punya boundary, you bahagi 2. So 24 tambah 20. 24 tambah 20 bahagi 2. Tambah dulu, baru bahagi. Buat mas ingat ya. So dapat 22. So 22 sini, 26 sini, 30, 34, 38, 42, 46. Okay, dah dapat midpoint. Tak payah nak buat apa-apa, terus je tekan calculator. Cari summation of fx square. So, saya masukkan guna calculator ni lah. Mod step 3, 1. Anda masukkan nilai x. 22, 26, 30, 34, 38, 42, 46. Okay, lepas tu frekuensi dia 10, 18, 31, 16, 13, 8, 4. Okay, settle. Lepas tu tekan shift 1. Ni data. Kalau you tak tekan AC, jangan keluar macam ni. So tak nak tekan balik AC. Tekan AC. Hilang macam ni, baru tekan shift 1. Baru kita boleh cari sum dia. So sum tekan nombor 3. Summation of X nombor 2 dapat 3176. So 3176 bahagi 100 sama dengan 31.76. Betul tak? So check. Shift 1, pilih nombor 4, tengok min nombor 2. Dapat sepatutnya 3176. Betul. Okay, now untuk standard deviation, kita perlukan shift 1 summation of fx square. Tekan 3, pilih nombor 1. Allah buat apa? Shift 1, tekan 3, tekan nombor 1. Tekan equal. So, kita boleh masukkan dalam formula ni square root of 1 over 99 multiply by 104752 minus summation of fx. Kita dah jumpa tadi ke atas, sama dengan 3176. 3176 square divided by 100. Betul tak? Okay. So dah dapat dah nilai tu. Masukkan dalam kereta. Okay. So kita dapat 10 silap. Cari dulu yang square tu. 3176 kuasa 2. Enter. Bahagi 100. Dapat jawapan ni. Kita dapat jawapan bahagi 99. You dapat jawapan untuk variance 39.21. Tapi untuk standard deviation, you tak square root answer. So jawapan you akan dapat sama dengan 6.26. Boleh check, tekan shift 1 balik, tekan nombor 4 untuk variance standard deviation, tekan nombor 4. Sample standard deviation nombor 4. Tekan equal. Dapat jawapan sama 6.26. Okay. So, you boleh check jawapan. Tapi you kena buat juga start ni. Boleh ya? Sebab apa? Mungkin you tersalah masuk data. You boleh check balik data you. Okay. So, sekarang dah dapat dah standard deviation. So, untuk soalan C, coefficient of variation. Coefficient of variation, formula dia standard deviation divided by mean multiplied by 100%. So, standard deviation divided by mean, which is 31.76, and then tadi you kata nak tekan persen kan, terus tekan shift persen, equal to 19.72%. Betul tak? Betul tak jawapan? Okay, kat sini saya bagi extra, kalau 626 pun boleh, 6.262. Okay, bawah ni pun nak bagi lebih pun tak apa. Tapi 4 significant figure pun cukup lah. Okay, so macam mana? Boleh ke kelas? Habislah soalan nombor 9 ni.
Okay, kau nak tanya apa-apa? Tak ada. Oh, so sepatutnya dah habis ya chapter 6 ni. Kalau dah habis ya chapter 6, next class saya akan bagi lecture untuk chapter 7 lah. Chapter 7, probability. Wow, probability. Siapa pernah belajar probability? Kat sekolah belajar tak probability? Ada kan? So kita nak refresh balik probability lah. Probability dalam admaths ke admod? Modern. Oh, sepatutnya semua dah belajar lah modern. So konsep probability tu basic korang dah ada. So harapnya konsep yang betul yang korang faham lah. Takut salah konsep nanti habis lah. Tak apa, nanti kita belajar sama-sama untuk probability. So kalau tak ada apa-apa soalan eh. Kita ada miscellaneous pula, sorry. Betul lah miscellaneous question kan? Kita ada miscellaneous question. Miscellaneous question yang saya bagi ni, ini probability. Oh, nampak lah. Banyak ni soalan dia. Okay, boleh practice sebab nanti korang akan dapat group assignment topik 6 ni. Boleh practice dulu. Mana-mana soalan yang awak tak faham boleh tanya dalam miscellaneous question ni. Macam soalan nombor 7 ni. Nampak dia banyak ayat sangat. Boleh ke nak buat soalan nombor 8 ni. Apakah jenis data ni sepatutnya? O, A, B, A, B ni. Boleh ke nak kira dia punya mean, median dengan mode ni? Mode boleh lah kot. Mode boleh cari. Tapi mean dengan median nilai tu boleh cari tak? Apa lagi? Ni. Unknown. Dia bagi unknown. Nak kena cari unknown. Tu boleh try. Ini yang saya kata less than equal tu. Less than equal, less than equal. Ini adalah cumulative frequency. So you boleh ambil data yang macam ni terus jadikan dia boundary. Kalau macam ni, 4, sini 2. So dia punya interval sini patutnya 2, 4. So yang sebelum ni akan jadi 0, 2. 0, 4, 6. 6, 8. 8, 10. 10, 12. And then daripada cumulative frequency nak kena cari frequency dia. You kena patah balik pula. So boleh try tutorial, miscellaneous question yang saya bagi ni. Okay? Itu saja untuk kelas hari ni. Saya sekarang ni tengah dalam proses menanda korang punya individual assignment. Cuti-cuti ya kan? Korang pun dah seminggu dah tinggal. Rasa-rasa okey tak nak kat balik ni, insyaAllah okey kan? Bila duduk ramai-ramai kawan-kawan, lagi senang nak belajar daripada duduk kat rumah banyak sangat distraction. Sagi mak nak pergi sana, apa abah nak pergi sana, nak ikut, semua nak ikut, masing-masing nak ikut. Betul tak? So sekarang ni, you kat tempat belajar ni, semua orang nak belajar. So sama-sama belajar. Siapa nak masuk universiti, you kena pastikan you dapat max C plus ke atas. Okay. Memanglah ada, boleh masuk kanan tu. Tapi kanan tu akan dilelong. Kita tak nak dilelong, kita nak masuk pada course yang kita nak. Course yang kita boleh pilih. Jangan kita dijadikan bola ke sana ke sini. Kita nak membuat pilihan tu. Bukannya sebab kita nak terus, oh pandai, dapat A bersemua, terusnya. Tak semestinya orang yang terus macam tu boleh berjaya. Okay, tapi sekurang-kurangnya you guys ada pilihan. Okay, you boleh dapat A, insyaAllah you boleh buat pilihan. Dan banyak pilihan yang terbaik untuk you. Okay, dapat A, dapat yang terbaik. Bukan saya kata tak payah pandai-pandai sangat, bukan. Saya kata memang kalau pun tak dapat A, you boleh bersetai. Tapi bila you dapat A, apa semua tu, dia bukanlah menjamin tapi you boleh buat pilihan apa yang you nak nanti. Macam contohnya, kalau macam course accounting, korang kena four flat kan? So nak dapatkan four flat tu, siapa yang dapat accounting, siapa yang dapat four flat confirm boleh pilih accounting, confirm lah, itulah yang dikatakan. Tapi mungkin juga nanti you akan berebut juga sebab ramai yang four flat contohnya. So you kena ada benda lain juga nak backup you. Apa benda lain yang backup you tu? Core curriculum pun samalah. Tapi ingat core business kita ni nak masuk universiti, nak belajar.
bahagian apa, kurikulum tu dah lepas, dah hantar dah pun kan dekat bahagian UPU. Okey, satu lagi. Oh, benda yang saya nak cakap tanya. UPU korang dah isi belum? Dah, dah hantar dah lah. Okey, settle lah. Kalau first punya ni dah hantar. Sebab last 31st kan? Hujung bulan ni kan? Jangan lupa lah. Siapa yang tak ada lagi pilihan nak buat apa ke apa, fikir ni sekarang. Try tanya kaunselor apa semua. Apa yang you boleh buat. Sebab sekarang ni nak jumpa kaunselor pun online pun boleh kan? Boleh call kan? So korang ada online punya session. WhatsApp. Ha, boleh WhatsApp. WhatsApp lah you punya kaunselor tu tanya. Okay, sebab macam dulu saya zaman sekolah tak nampak sangat peluang. So apa yang pernah saya dengar saya ikut. Tapi saya pun sebenarnya tak tahu rupanya ada banyak peluang belajar tempat lain. Macam hari tu saya ada post yang pasal pensyarah matrik tu kan. Program PPC, program pelajar cemerlang. Okay, program pelajar cemerlang ni adalah pelajar matrik yang dihantar ke luar negara. Maksudnya buat degree kat sana. Degree dalam bidang yang dikhususkan lah. Contohnya kalau you nak jadi pensyarah matematik, you akan dihantar untuk belajar matematik di luar negara. Tapi tahu sekarang ni ada tak program yang dalam luar negara. Tapi banyaknya di luar negara. So you habis degree, you buat education you kat sana tau. Buat PGCE. Macam diploma pendidikan lah kalau kat Malaysia ni. Tapi you buat kat sana. Sebab apa? Kita memang fully guna English sepatutnya kat college ni lah. Cuma kadang-kadang bila kita explain, cikgu akan guna Melayu lah sebab itu bahasa perantara kita. But English is the first language for mathematics. Kalau mathematics lah. Kalau accounting pun ada juga kan untuk subjek accounting. Siapa yang minat mengajar, maybe you boleh ambil peluang tu untuk isi. Isi tu. Peluang tu biasiswa kan. Bila dia sama ada PAMA, father and mother, ataupun PTPTN lah nanti DFC. PTPTN tu nak kerja nanti you kena fikir nak bayar apa semua kan, banyak kan. So bila PTPTN biasanya masuk DFC, you guys kena score A ataupun dapat for flat ke tak SEM ataupun dapat A lah, A apa 3.75 ke atas eh, untuk dapatkan less apa discount kan untuk PTPTN tu. Dan tak semua orang boleh dapat PTPTN, betul tak? So fikirkan apa yang boleh membantu you nanti bila you nak belajar. Mungkin ada yang minta scholarship BNM ke, pernah dengar Bank Negara Malaysia kan? Bidang-bidang accounting ni biasanya Bank Negara Malaysia memang buka scholarship. Tak semestinya diorang ambil lepas SPM je. You boleh check juga untuk degree ada tak. Try check peluang-peluang tu. Macam kalau you nak masuk UUM, you kena consider juga apa yang you kena fight nanti nak masuk UUM kalau nak buat accounting. UUM dia orang ada, dia orang punya pelajar account sendiri. Apa requirement yang dia orang perlukan. So sepatutnya you kena fikir yang tu lah. Jangan fikir nak ambil, nak pergi universiti yang dekat dengan rumah lah. Tak survive lah korang nanti. Bukan tak survive. Boleh survive tu. Tapi kita nak luaskan kita punya pengalaman kan. Belajar di sana, di sini. Tak adalah bergantung harap pada parents ke. Sebab lepas ni korang nak masuk ke alam universiti. Memang kena bertanggungjawab kat atas diri sendirilah. Tak ada orang nak tegur pasal disiplin lah. Betul kan? Kalau dekat rumah ada lagi nak ketuk-ketuk, bangun, tak ada kelas ke hari ni. Sekarang ni kat universiti, korang pun duduk kat college ni pun tak lama. Kejap balik, kejap madau kat sini, kejap dekat rumah. Nanti masuk universiti semua atas diri sendiri. Universiti lah, bagi saya pengalaman belajar di universiti adalah pengalaman paling best lah. Waktu tu macam kita memang bergantung pada diri kita sendiri. Kena susun masa, kena susun kewangan sendiri, kena susun apa
kawan sendiri. Maksudnya pilih kawan tu betul-betul. Dan kita tak nak kawan yang menyuap kita saja. Kita nak kawan-kawan yang boleh support kita je. Bukannya menyuap kita. Tak seronok tau sebenarnya kalau orang suap kita. Sebab apa? Kita akan rasa macam kita tak boleh survive. Suap tu maksudnya apa? Contohnya kerja kan? Assignment ke apa-apa kan? Tak apa, aku dah siap, aku tengok lah. Tak mau macam tu. Sebab apa? Kita kena try buat sendiri benda-benda tu. Barulah kita ada pengajaran dalam hidup. Okay? Mungkinlah nanti kalau you masuk universiti, bila satu masa nanti dah masuk universiti, rasa alamak silap pilih lah. Mungkin ada sekarang tu rasa macam tu. Tapi jangan risau, benda tu semua you dah usaha, itu dah terdapat, itulah keputusannya. Selepas you usaha tu, jangan risau. Walaupun you rasa macam oh tak patutlah aku kat sini kan, aku tak boleh buat lah, you kena fikirkan solution dia. Ada yang solution dia terus tukar kos. Tapi tak semestinya tukar kos tu akan memberi jaminan dia akan bahagia lepas tu. You kena fikir macam-macam. Banyak benda tanggungjawab you nak kena fikir lepas ni. Dan ingat, lepas you habis universiti, you nak terus kerja. Bila kerja, you dah start pegang banyak tanggungjawab lagi. Tanggungjawab menguruskan rumah tangga. Tanggungjawab menjadi ketua keluarga. Anak-anak, tanggungjawab sebagai anak kepada parents kan. Okay. So, you kena cuba matangkan fikiran. Cuba buat keputusan dan cuba apa? Macam-macam lagi benda you kena cubalah sebenarnya tak sekarang ni. Parents you kena ingatlah, bukan selama-lamanya ada dengan you. Kena fikir yang tu. Itu je. Apa yang you boleh balas jasa-jasa dia orang nanti. Walaupun mungkinlah ada yang rasa tak apa. Tak apa, tak apa tu. Jangan nanti you menyesal kemudian hari. Itu je. Okay, ada apa-apa siapa nak tanya ke, nak kongsi apa-apa ke sebelum kita stopkan live session? Kelas? Sama-sama Atilah. Kalau tak ada apa-apa, kalau ada apa-apa you nak tanya pendapat saya ke, saya tak boleh bagi pesan kat awak, tapi pendapat tu saya boleh bagilah, boleh kongsikan pendapat saya. So korang boleh PM lah. Kalau yang tu nak PM kat WhatsApp tak apa, tapi kalau pasal pembelajaran nak tanya soalan, please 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 tanya di Telegram. Okay, tanya di Telegram. Okay, sebab apa? Sebab Telegram senang untuk saya betulkan yang mana-mana perlu. Boleh ya? Okay. So kalau tak ada apa-apa masalah, bolehlah kot nak live dan continue dengan miscellaneous question. Chapter 4, 5, 6 akan berada di dalam topik dalam UPS 2. Jangan lupa. Saya akan postkan announcement untuk pra-UPS. Pra-UPS 2 kita insyaAllah minggu depan. Saya akan beritahu kat dalam Telegram lah. Itu notis penting loh. Okay. And then maksudnya kalau minggu depan pra-UPS, minggu satu lagi tu akan jadi UPS 2. So boleh bersedia lah. Boleh start bersedia. So topik 6 habis lah. Topik 6 ni simple je. So kita akan masuk UPS 2 ni topik 4, 5, 6. 4, 3 topik loh. Okay, kalau ada apa-apa boleh PM saya. Kalau tak apa-apa, thank you class. Thank you. All the best. Pilih course, pilih universiti, elok-elok. Okay, thank you. Ya, Alif. Ha. Alif, tadi tak dengar.
Dekat dalam saya post dekat dalam ada koko dah kan saya ni. Kemeja. Nanti tak adalah busuk baju kemeja tu. Bukan budak lelaki sama macam tu. Pakai, lepas tu gantung. Pakai. MO tu online. Okay. Okay.